Hello guys, man. Dinay birat dukhuni batsa. Guya rau bezen sab bazen na class la deng man. Daya rau beguya. Mpray ne biasa na, biasa se. Mpray ne be. Jule, laujare. Laujare. Dinay rau beguya. Students perano tangzub deng last class la ya ke zeng. Zeng sab bazen na la biar na dinay he guys man. Guys, man, this student go here. Bas thang zuba yesterday class le. So izeng sab ba zeng la be ane. La zeng le. Hi bolo. Hi bolo. Hi. Itna offer mat karo. Hi. See stunu boro yar am sadi. Oh, aisa mat karo yar mobile gir jayega. Ki dekho ye kya hai? Sushma, kya hai ye? ये क्या देख रही है दोस्त लोग देखो तो बे सुरम सुना दे So guys, man, jadi sab bazen nak kelas lah, bazen orang bergerak. Lagi perang tu ya, kerja ni jeng nak. Jadi ni pun jeng man di server kelas mana lah nanti tang tu ban belas kelas tu jeng lah, jeng lah, bayar nak. Rene tu, satu sebab kan, satu fish tak mila tak mungkin. Kalau ni, tengah tengah. Ni sini lah, ma advice ni sana. Abu ni sana. Neng tengah tu tu saya tu tu, dah walau macam tu. Kau tu ni saya aku tu buat. Saya ni. Ya ya, okay. Fry, neng tengah ni bunga ma? Angin bunga tu nama ni baglari. Baglari ye. Oh, baglari, baglari dah. So, neng tengah ma bega mini? Ang odol bari ni. Oh. Dah yekla sebera na? Ang zutu be. Ang cai. Hangsi no pura waktu sedang kami nanggu. No tang nama kalau macam dah tu nu bag lari. Sedang kami nanggu hari ni. Ayah ni kepasan nak hang bay zeng berhang pelang dini guys mon. Sorry dah. Oh, dengan ni pun apa nanti manusia dia. So, senali sorry mat kau. Senau. Junau sebab perang ni boleh kau jalan lagi. Sakman. Ha, okay. Thank you so much. Sang dah yang say. Bye bye room nama. Bye bye. Bye bye room. Hey, ekor ni ada yang kau. Kau macam mana? Hey. Siapa ni? Siapa ni? Tak ini. Siapa ni? Ayo. Sang Nicholas ni sukit darbiya. Ayo sangat hangat guys Ayah, kelas jila ya? Ayah, lepon jila. Rabu gila, siswa saya sebaik. Terima kasih. Negara li? Lego pun. Bidang atun nubak lari ya. Video ko, aku upload tu nang anak pun berada. Berat lazi ya, mana lazi kusu. Aku pun abung dengan cila. Video ko, hegar pun aku gar kiong. Yes. Rabu gaya seng sabalo guys. Ek dombar eh pura kip pura cemchan. Bini sem puriau rabu gaya sona. Happy jalan deh. Happy jalan yuk. Tang ni siapa? Tem siapa? Nama nama siapa? Reels pagi, dance club atau binsi reels. Panen nanti, aku panai ye, but aku sekolah na. So guys, gadim ni pasal zai, bye. Zengga cycle zengga thangga cycle zengga fuyar na, 20 minit ni lama upai kya. Bang, tegar solai ni, apa zengga na? Lawzare? Yeah. Ekdom cycle solai ye, bang dia pernah strong kaya na mana? Enggak na? Hei, dah sengskut sama pelawa. Oh, sengskut saya lagi guys, menskut juga ya. Skut biasa sulai ni. Sengskut jalan thang lebih lagi kalau mau. Dah ya, sengskut sulai nanti thang langsir. Kau kira mana nih? Upai gaya. Upai is nothing lah dia. Saya tak kalah dia. Lazare. Sana usah thalai ni. Oh, sana usah thalai. Matu kau betul betul lagi nama. Sana usah thalai.
So guys, jeng daya thangga sine lawjari ida dekho. Lawjare. Dekho. Mane sila jiyo. No face. Cycle jong phainani landang landang view guys. Oh. Ai baba le subita. Yes. Ini kapal mana ni kaya ni? Nene. Aiy, lausade. Cycle tu, hui bapik perbaiki view nih, Oh, garis tu pun. Eh, garis tu bapik naik slab, nu slab mana? Sekolah ilang naik saja nih, nudo. Desa, Buria, sengi cing nudo guys men. Zaika pura. Cara kuah sebelah ini. Zaika pura berat sama. Misteri pura doubling sebau. Upai gya, lausade. Sampai dia. Ah, burian dulu lama kan? Ada lama ya, guys men. Pakai nong bos deh. Hawaii nong bos. On time ni dong, guys men. On time ni semua. Mana tano? So beautiful, so elegant. Beautiful, so bloody cat. Just looking. Casting apa? Marban ay sudah deh ikut, macam mana? Berat besar, ramu ni lah. Jangan lah sila sila solai dia guys man. Yang mana ni? Lagi pula, doubling sebab jangan nak. Malay perbaik juga ya. Oh. Besar banang nana hadang man. Terung gelai langga, hei kan bukunya. So guys, mana ibu hai, bapa syuting seligas ni, bapa syuting kelam gas ni.